apa hok ya dituak dah celala hok mai tongkan dah ni bahong gua ni dah susu ibu ya ada getah banyak nah khasiat ya kita ambil getah ni lele dituak hok kita tak se bute-bute hok kita tak se ni tengok getah ya ni banyak lah khasiat ya di getah hok ya diubat tu tu lele cuma dituak budak-budak ke orang tua ke ni bunga ya pramani dah bahong ya aku ni